Seorang bayi lelaki berusia 5 bulan maut apabila kereta dinaiki bersama ibu bapanya terbabit kemalangan dengan sebuah lori di hadapan simpang Kampung Sadik Jalan Baru Kulim Balinggrik semalam. Susulan nahas itu, pemandu lori terbabit direman 4 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan selepas didapati positif dadah. Ketua Polis Daerah Baling, Superintendent Brandon Richard Joe ketika dihubungi berkata, kemalangan dilaporkan berlaku kira-kira 10.32 minit malam semalam. Siasatan awal mendapati kereta jenis Pro 2 Myvi dipandu lelaki tempatan berusia 27 tahun bersama isterinya berusia 41 tahun serta bayi mereka dalam perjalanan dari arah Grig menghala ke Kupang. Manakala lori dipandu lelaki berusia 43 tahun itu pula dari arah sama, iaitu dari Kelantan menuju ke Pulau Pinang. Akibat kemalangan itu, pemandu kereta, isterinya dan bayi mereka mengalami kecederaan sebelum dihantar ke Hospital Baling untuk mendapatkan rawatan. Bagaimanapun, bayi lelaki berusia 5 bulan yang cedera parah disahkan meninggal dunia ketika dirawat di wad kecemasan. Mayat bayi terbabit kemudiannya dihantar ke Jabatan Forensik Hospital Sultanah Bahia HSB Alustar untuk bedah siasat. Pemandu lori pula ditahan untuk siasatan lanjut selepas didapati positif dadah. Kes disiasat mengikut Seksyen 44-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memandu di bawah pengaruh alkohol atau dadah sehingga menyebabkan kematian.